Menteri Besar Kedah Dato' Sri Mukris Tun Dr. Mahathir memaklumkan kerajaan negeri telah menganugerahkan kontrak merangka Pelan Induk Pembangunan Lapangan Terbang Antarabangsa Kulim KPX kepada sebuah syarikat antarabangsa. Pengumuman rasmi mengenai perkara itu akan dimaklumkan dalam masa terdekat. Saya akan buat satu pengumuman secara rasmi kerana kita juga telah menganugerahkan kepada sebuah syarikat antarabangsa untuk membuat kerja-kerja master plan. Pelan induk KXP pun telah kita anugerahkan melalui satu proses tender yang agak lengkap dan mengambil sedikit masa, tapi penting untuk kita buat secara yang telus. Lapangan terbang antarabangsa Kulim itu dijangka beroperasi pada 2024.